bengkel pun boleh juga. So sila nanti, okay? So dekat hadapan saya ni ada satu set bateri hybrid Lexus RX 450. So nanti dekat dalam video tu korang akan belajar berkenaan safety, berkenaan serta sedikit lah berkenaan set bateri hybrid ni. So nanti stay tune, okay, next video. Bye. Okay, hai. Yang belum mengenali saya tu boleh kenal lah. Okay. Nama saya Muhammad Faisal. Okay. Sekarang saya akan menceritakan sedikit mengenai safety. Okay, yang first mengenai tentang glove. Yang glove yang kami gunakan di bengkel ialah glove kelas kosong maksimum 1000 volt. Okey, sebelum korang menggunakan, korang kena check dulu lah masih boleh digunakan ataupun tidak boleh digunakan. Dengan cara korang kena tengok expired date ataupun korang kena gulung glove ni. Korang kena check ada kebocoran ataupun tidak ada kebocoran. Okey. Kalau terdapat kebocoran, tidak dibenarkan pakai. Kalau tiada kebocoran, korang dibenarkan pakai. Okey. Kedua, sebelum korang membuka servis plug, korang kena memakai glove. Okey. Cara membuka servis plug, korang kena twist ke kanan, tarik ke depan, korang tarik. Okey. Servis plug ni function dia untuk memutuskan aliran elektrik. Okey. So, lepas mencabut servis plug, korang kena simpan ke tempat yang selamat. So, mengenai glove selesai. Sekarang mengenai insulated socket set. Okey. Insulated socket set ni luar biasa lah. Dia tak sama macam dekat hardware biasa. Sebab yang dekat hardware biasa dia macam ni, T biasa lah. Ni kalau korang pakai, korang go on lah. Okay. Better korang pakai yang ni sebab dia disertai dengan penebat hingga 1000 volt. Okey. So better korang pakai yang ni lah. Yang kedua sangat duit, korang kena beli juga untuk keselamatan. Pakai lah. Okay. So sampai di situ saja mengenai safety. Okey. So untuk tahu lebih lanjut, korang stay tune. Bye. Hai, nama saya Ilham. Saya dari workshop miliautohybridservice. Okey, di hadapan saya ni ada bateri hybrid model Lexus RX 450. Okey, bateri hybrid ni terletak bawah seat penuduk belakang. Okey, tajuk hari ni saya nak ceritakan tentang bateri hybrid model Lexus RX 450. Okey, sebelum saya nak ceritakan tentang bateri hybrid Lexus RX 450, sebelum tu saya kena buka casing. Stay tuned. So, sekarang saya dah buka casing untuk saya terangkan bateri hybrid Lexus RX 450. Okey, apa yang korang nampak di sini ada 3 blok. Setiap blok mempunyai 10 sel. So dia ada 30 sel lah. Okey, setiap blok mempunyai fan blower untuk menyejukkan setiap sel-sel bateri. Okey. Di sini juga terdapat smart unit atau BMS, battery management system, untuk membaca voltage setiap sel. Dan di sini juga ada relay untuk mengawal pengaliran ke inverter. Okey, di sini saja penerangan saya serba sedikit tentang bateri hybrid Lexus RX 450. Okey, kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh like Facebook miliautohybridservice atau korang boleh WhatsApp nombor tertera di bawah. Okey, stay tune next video.